6 MP Bersatu sokong Perdana Menteri hilang kerusi. UMNO akan sokong calon PH di Sungai Bakar. Zaid bantah kenyataan Zafrul pertahan syarikat Prozionis. Fuad tempelak hujah hipokrit Tony Pua. Sanusi tidak luluskan permit pembalakan di Kedah. Bekas Datuk Bandar Johor didakwa terima 12 rasuah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mirakilah dalam Net Step News edisi pagi 4 Jun 2024 bersamaan 26 Zulkaedah 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Net Step TV dan follow Facebook Net Step Malaysia. Keahlian 6 ahli parlimen daripada Parti Pribumi Bersatu Malaysia yang menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah tergugur secara automatik. Ketua Angkatan Bersatu Anak Muda Armada Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal berkata keahlian mereka tergugur kerana melanggar arahan parti untuk menandatangani surat terus setia kepada parti. Bahkan menurut ahli parlimen Macang itu, keengganan mereka menandatangani surat itu juga menyebabkan mereka terlucut kerusi parlimen. Katanya kepada Extra Awani, tindakan sebegitu termaktub dalam Perlembagaan Bersatu. Sekiranya ingkar arahan parti, maka keahlian mereka gugur secara automatik. Enam ahli parlimen Bersatu yang menyokong Datuk Seri Anwar ialah Datuk Syed Abu Hussein Hafiz, Syed Abdul Fasal, Datuk Dr. Suhaili Abdul Rahman, Muhammad Azizi Abu Naim, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid dan Datuk Dr. Zulkafri Hanafi. Astro Awani pada Sabtu melaporkan Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata seramai 25 ahli parlimen dan 58 ahli Dewan Undangan Negeri telah menandatangani surat menyatakan kesetiaan kepada parti tersebut. Menerusi satu kenyataan, Muhyiddin berkata arahan Majlis Pimpinan Tertinggi itu dibuat selaras dengan pindaan perlembagaan parti yang diluluskan Jabatan Pendaftar Pertubuhan baru-baru ini. Menurutnya, arahan itu juga menepati kehendak perkara 49A Perlembagaan Persekutuan mengenai anti-lompat parti. Angkatan Muda Keadilan AMK akan mencadangkan beberapa nama calon berpotensi yang dapat mewakili suara golongan muda dalam pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Sungai Bakar akan datang. Ketua AMK Adam Adli Abdul Halim berkata, satu mesyuarat khusus antara AMK dan Pemuda Kerajaan Perpaduan juga telah diadakan pada Ahad bagi membincangkan mengenai PRK Dun Sungai Bakar. Adam Adli yang juga Timbalan Menteri Belia dan Sukan memaklumkan perbincangan calon masih dalam proses dan parti akan menentukan calon secara muktamad kelak. Sementara itu, UMNO Nibong Tebal menyatakan komitmen untuk menyokong siapa sahaja calon yang akan ditampilkan Pakatan Harapan pada pilihan raya kecil Sungai Bakap yang akan diadakan tidak lama lagi. Malah ketua bahagiannya Rashidi Zinol berkata, jentera UMNO dengan kekuatan lebih 5,000 ahlinya di Sungai Bakap akan bergandingan dengan semua jentera gabungan PH di negeri itu untuk memastikan kerusi Sungai Bakap berjaya dirampas daripada Perikatan Nasional. Beliau berkata sekiranya semua pihak memainkan peranan dan bekerja keras untuk meraih kembali sokongan pengundi terutamanya di kalangan Melayu, tidak mustahil kerusi Sungai Bakap yang dimenangi PN dengan majoriti 1,563 undi akan ditawan oleh calon PH pada PRK nanti. Sehubungan dengan itu, Suruhanjaya Pilihan Raya akan mengadakan satu mesyuarat khas pada 6 Jun ini bagi membincangkan tarikh-tarikh penting pelaksanaan PRK Dun Terbabit. Bekas Menteri Undang-Undang Zaid Ibrahim mencabar Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Zafrul Aziz berhubung tindakannya mempertahankan putusan kerajaan membenarkan BlackRock memiliki saham dalam Malaysia Airports Holdings Berhad MAHB. Zaid menentang kenyataan Zafrul yang mengatakan sekiranya ramai di antara kita menggunakan produk Apple, maka kita tidak sepatutnya membantah penjualan lapangan terbang itu kerana BlackRock ialah pemegang saham terbesar Apple.
Zia berkata seorang pemimpin perlu tahu menetapkan garis pemisah mengenai sesuatu perkara walaupun ia sukar. Namun, Zia berkata pemimpin payung terjun seperti Zafrul untuk menerajui negara mungkin memiliki kesukaran untuk mengetahui di mana garis pemisah itu. Beliau merujuk status Zafrul sebagai menteri yang tidak dipilih namun kekal dalam kabinet melalui kedudukannya di Dewan Negara. Sebelum ini, beberapa pihak menentang penyertaan BlackRock, sebuah firma yang didakwa dikaitkan dengan Israel melalui anak syarikat milik penuhnya Global Infrastructure Partners, GIP, dalam konsortium dengan Khazanah Nasional Berhad dan KWSP yang akan memperoleh semua saham dalam MAHB. Mereka mendakwa walaupun GIP dan Abu Dhabi Investment Authority akan memiliki hanya 30% daripada equity, namun ia membenarkan BlackRock masuk dalam pengurusan dan pemilikan 39 lapangan terbang di Malaysia. Menteri Belia dan Sukan Hannah Yeoh mahu kebenaran dan bukti yang sahih daripada siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia terhadap projek transit responsif atas permintaan DRT. Menurut beliau, sebarang ulasan daripadanya mungkin akan mengganggu siasatan melibatkan suaminya, Ramachandra Muniandi, sebagai pengasas bersama Asia Mobility Technologies, Senjaya Berhad. Sebelum ini, Sinar Harian melaporkan pihak SPRM menerima beberapa aduan baharu berkaitan isu kontrak yang diterima oleh suami Hannah daripada Kerajaan Selangor. Dalam perkembangan sama, bekas Ahli Parlimen Damansara Tony Pua dibidas oleh seorang pemimpin UMNO kerana tiba-tiba sahaja muncul bagi membawa hujah hipokrit untuk membela salah seorang pemimpin DAP, Hannah Yeoh. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Dr. Muhammad Puat Zarkashi berkata, isu membabitkan Hannah adalah berkait tata kelola, konflik kepentingan dan pilih kasih dari segi penyiasatan. Menurutnya, walaupun syarikat milik suami Hannah adalah syarikat yang berprestasi dan berpengalaman, namun itu bukanlah tiket untuk menolak amalan tata kelola. Kenyataan Puat itu dipercayai susulan tindakan Tony Pua menegur mereka yang mengkritik Menteri Belia dan Sukan tersebut berhubung isu pemberian kontrak projek rintis Demand Responsive Transit DRT oleh Kerajaan Selangor kepada syarikat yang dikaitkan dengan suaminya. Puan juga membangkitkan soal konflik kepentingan memandangkan Hannah adalah orang kuat DAP. Kawasan pembalakan yang telah diberikan kelulusan oleh kerajaan negeri terdahulu tidak boleh sewenang-wenangnya dibatalkan. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno berkata ia bagi mengelak implikasi perundangan yang boleh menyebabkan kerajaan negeri disaman oleh syarikat konsesi. Menurutnya, apa yang boleh dilakukan adalah rundingan bagi mencari ganti tapak lain yang kurang sensitif terhadap alam sekitar. Muhammad Sanusi berkata kerajaan negeri di bawah kepimpinan beliau tidak pernah meluluskan sebarang permit mahupun permohonan baharu kawasan pembalakan. Sebaliknya, kawasan diteroka pada ketika ini merupakan kelulusan oleh kerajaan negeri sebelum ini. Sebagai pengetahuan tambahan, ketika ini terdapat projek pembalakan di Kedah yang melibatkan seluas 80,000 hektar yang diluluskan kerajaan terdahulu. Kawasan tersebut sedang dan akan dilaksanakan yang dijangka mengambil masa 18 tahun lagi, kelulusan sejak tahun 2020. Muhammad Sanusi mengulas dakwaan satu permit pembalakan diluluskan di hutan simpan Gunung Bongsu melibatkan keluasan 500 hektar di kompartmen 15, 42 dan 43. Menurutnya, kerajaan negeri ada menerima permohonan baru termasuk dari anak syarikat kerajaan negeri namun kebenaran tidak diberikan. Tegas Muhammad Sanusi, terdapat syarikat konsesi pembalakan yang menyaman kerajaan negeri atas pembatalan kelulusan kawasan pembalakan hingga menyebabkan negeri berkenaan perlu membayar ganti rugi puluhan juta. Bekas Datuk Bandar Majlis Bandaraya Johor Bahru MBJB mengaku tidak bersalah terhadap 12 pertuduhan menerima rasuah dengan bernilai keseluruhan RM1.55 juta antara 2020 hingga 2021 di Mahkamah Session Johor Bahru. Tertuduh Datuk Adib Azhari Daud, 64 tahun, membuat pengakuan itu selepas kesemua pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Siti Nuraida Sulaiman. Mengikut kertas pertuduhan, Adib Azhari yang ketika itu menjawat
jawatan sebagai Datuk Bandar MBJB menerima rasuah dengan nilai antara RM10,000 hingga RM250,000 dari dua individu berbeza melalui pengantara. Ia sebagai upah sebagai membantu mendapatkan pelbagai kerja projek kontraktor. Antaranya membabitkan kerja penyelenggaraan tahunan sistem mekanikal dan elektrikal pam kawalan banjir Sungai Sengkuang, Sungai Chet dan Sungai Seget bagi tempoh 24 bulan selain kerja mengganti paip pembentungan kumbahan dan kerja penyelenggaraan rangkaian paip pembentungan awam dalam tempoh 12 bulan. Selain itu, ia juga sebagai upah bagi mendapatkan kerja penyelenggaraan sistem pembentungan berpusat, kerja pembaikan tebing runtuh, kerja penyelenggaraan loji rawatan kumbahan berpusat dan tebatan banjir Sungai Seget bagi tempoh 24 bulan, kerja penyelenggaraan tahunan landscape tepi jalan dan penyelenggaraan cantas serta tebang pokok di dalam kawasan pentadbiran MBJB. Kesalahan dibuat antara 26 Jun 2020 hingga 6 Ogos 2021 di Jalan Serama 7 Lakit. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Mira Kilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.